Kena bukan hantaran lintang pada Ayul. Oh, itu dah. Percubaan terus bagi memberikan cadangan pembukaan hadir pada minit yang kelima permainan. Oh, cukup berkualiti. Satu jaringan untuk Wolf. Mereka reaksi lebih baik daripada Baskana. Mudah jawab. Tindakan yang kedua dua kali. Dan masuk. Jaringan penyamaan. Tak sampai satu minit jaringan yang pertama itu. Bola mati ni. Ini terus. Oh. Jaringan kedua. Kualiti percubaan daripada pemain pasukan Muda Johor menerusi sepakan pulang daripada pasukan Wolf. Lantai empat PD sebelah kanan hantar lintang Ayul serta pertama. Tak ada tindakan Sabir. Oh. Kena palang pula kali ini. Selamat pintu. Tolakan ke bahagian tengah lepas daripada Ayul. Jaringan penyamaan. Dua gol menerusi beliau. Ada daripada minit yang ke-19 permainan daripada Kapten Pasukan Wolf ini. Alpaan di bahagian sebelah kanan Ijad. Abah berjaya memintas. Ada ruang daripada Pasukan Wolf. Ada catuhan di situ. Tapi pengadilah tidak berminat bagi memberikan sepakan penalti. Sepakan yang terpaksa diberikan semula. Ayol. Lakukan percubaan. Oh, tinggi ataupun terkena palang pula. Oh, cukup menarik. Pantas Ayol. Percaya dengan hantaran lintang. Tandukan di bahagian belakang. Oh, terlepas pula peluang Abah. Kedaus. Oh, baik. Kawalan yang lakukan untuk hantar ke bahagian tengah. Oh, muncullah Fizi dan juga Firdaus juga gagal. Kerana Wolf offside peluang daripada mereka dengan peluang yang terbaik. Tapi dapat diselamatkan pula daripada Ameng di pintu gol. Menafikan rembatan pada beliau. Adakah percaya untuk meletakkan jaringan yang ketiga? Yang satu gelecekan dan kemudiannya melepaskan rebatan yang cukup deras. Pastikan gol yang ketiga terhasil pada minit yang ke-38 permainan. Hat-trick daripada Kapten Pasukan Wolf. Dengan sepakan bola bebas. Eh, dapat ditumpuk daripada penjaga gol. Ada tandukan. Oh, cantik. Jaringan yang dihasilkan daripada Pasukan Wolf letakkan jaringan keempat. Jaringan bukan di sebelah kanan kali, berjaya untuk masuk hantaran rendah saja. Osor di bahagian belakang. Ijad, adakah berjaya? Tidak pula dapat diselamatkan. Membawa permainan. Tak adanya ruang di sini daripada Budak Jol melakukan acahan. Busy. Rempatan. Oh, cantik. Untuk rempatan itu dapat diselamatkan pula daripada Hairi di pintu gol.